Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Ariel Ismail dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. iFreeze merupakan salah satu perkhidmatan penerima video tempatan yang popular. Kini mereka telah membuat kejutan dengan mengumumkan yang mana bakal menawarkan penseriman secara langsung untuk perlawanan Liga Super, Liga Premier, Piala FA dan juga Piala Malaysia pada platform mereka tidak lama lagi. Ini sekaligus memberikan lebih sebab untuk pengguna melanggan iFlix, di samping memudahkan pengguna seluruh negara untuk mengikuti siaran bola sepak melalui peranti mudah alih atau web. Samsung kini telah menambah sokongan kad kredit dan debit untuk public bank pada Samsung Pay, sekaligus membolehkan pengguna public bank untuk turut menggunakan perkhidmatan Samsung Pay. Owner Malaysia kini telah mengumumkan yang mana mereka bakal menawarkan Owner View 10 berwarna merah di Malaysia pada pertengahan Februari ini, yang mana ditawarkan pada harga RM2,099. Google kini turut mengumumkan yang mana mereka telah melabur pada Gojek, iaitu sebuah perkhidmatan seumpama Uber dan Grab yang beroperasi di Indonesia. Yudu pada hari ini telah pun diperkenalkan secara rasmi dan pengguna di Lembah Kelang boleh menerima kad SIM daripada mereka sepantas 2 jam menerusi GoGet. Dan akhir sekali, DBKL kini telah membuat kejutan dan mengatakan bakal menggunakan kecerdasan buatan dan pembelajaran mesin untuk memastikan aliran trafik lancar di Bandar Kuala Lumpur. Untuk tujuan ini, DBKL bekerjasama dengan pihak Alibaba untuk menggunakan teknologi yang dinamakan sebagai City Brain. Jadi itulah rangkuman ringkas sepanjang 24 jam yang lepas. Kita jumpa lagi dalam rangkuman Amans 24.